pelajar yang menyelamatkannya daripada serangan seekor harimau kumbang semasa kecil. Tetapi Tanu, isteri Raju, tidak menyukai haiwan kesayangan suaminya itu. Malah dia mahu Raju membuat pilihan sama ada keluarga ataupun empat ekor gajah tersebut. Jadi kepada anda, menggamit nostalgia, saksikan kembali lakonan Sujit Kumar, Tanu Jah dan Dewi Gandar. Kita nak dengarlah lagu daripada filem tersebut, Nafrat Ki Dunia Ko. Thank you.